Kawalan sempadan negara terus menjadi fokus Kementerian Dalam Negeri KDN tahun ini. Justeru bagi memperkasa kawalan sempadan darat negara, pelan tindakan kawalan sempadan darat akan dibangunkan KDN. Menurut menterinya Datuk Seri Hamzah Zainuddin, KDN juga akan memulakan kajian pembangunan sistem integrasi kawalan sempadan yang dikenali sebagai Sistem Kawalan Sempadan Kebangsaan NBCS. Negara kita ini begitu porous dari segi sempadannya. Dia boleh masuk daripada sempadan darat, dia boleh masuk daripada sempadan laut, dan dia juga boleh masuk daripada udara. Bagaimana caranya untuk kita memastikan kita boleh untuk mencapai satu tahap yang begitu baik sekali? Banyak dokumen yang telah pun kita, yang telah pun saya tengok. Banyak buku yang telah pun saya baca. Masalah ini bukan hanya masalah negara kita. Masalahnya timbul bila negara-negara yang sepadannya begitu poros. Jadi, kita harus melihat bagaimana caranya untuk kita menyelesaikan masalah ini. Kita akan mengambil pendekatan 5, yaitu sempadan hadapan 5 front approach. Yaitu pada tahun 2022, satu blueprint kawalan sempadan darat akan kita bangunkan. Datuk Seri Hamzah menyampaikan amanat tahun baru 2022 KDN di Putrajaya. Beliau memaklumkan 4 pintu masuk baru negara akan dibuka, iaitu di Teluk Melano dan Kapit di Sarawak, Pengerang di Johor dan Setiu Terengganu. Pembukaan pintu masuk ini dapat meningkatkan kemudahan kemasukan warga asing ke Malaysia. Selain secara langsung, akan meningkatkan aktiviti ekonomi di kawasan sempadan dan kerjasama ekonomi di antara negara. Gasak laut dan darat pula akan diaktifkan semula bagi mempertingkat kawalan sempadan di perairan Ezon.